ni. Mu ni ah. Awak peliklah bila mu nak kurang. Kau besarlah apa tengok mu ni. Tengok dia. Tengok mu cicit joget. Titok ni mah. Mana pula? Macam apa something lah. Mana? Hai, kita duduk dulu kejap. Ha? Kita tengok duduk-duduk. Ni mana eh? Ha? Tadi bukan mulut kejap mesin. Hai. Ha? Oh lah. Okay. Benar ni tak? Azim, tu ada main TikTok. Rasa nak main WhatsApp pula. Apa nak WhatsApp lebih? Tu nampak apa tu? Aku lelah ku terbiasa, sakit ku terbiasa. Mana? Oh, lepas tu? Mana ngeja? Nak lah ngeja. Awamu, macam kami nak mu yang gini. Kedai mesin, boleh kau untung. Kedai mesin, mak tak pergi. Dengar kata kedai mesin, kena serbu lah ni. Tu kat Sungai Buloh ni Terengganu. Cuma ngejaya. Mana? Allah. Sungguh kamu nak ngejaya? Kamu tahu ke kena? Atau nak suruh abang wajah. Dengan pakaiannya gini ya, muka macam mesin padi ya. Aku tak risau. Sekejap. Eh, kamu nak gimana? Ah, kejap. Hello. Oh. Aku on the way ke kedai mesin lah ni. Benda? Aku ingat ke Sungai Buloh je kena serbu. Allah jeng gini. Abang! I don't know what you heard about me. Muak lolok barang mu hilang, mu cari barang mu hilang ke, muak dogok ke, pergi je lah. Aku sokong pergi. Okey? Boleh. Hati besian ni pun nak kawin. Hai. Alamak. Masa hilang lah. Abang ambil ya. Hati saya. Pusing pada diri dan jawabmu. Pusing pada diri kamu bertanya. Kecik-kecik galuk. Aku beza awak dengan Maduang. Maduang duduk di penjara. Awak duduk di hati saya. You know I'm gonna get. Kelakor buat macam tebu ni. Awak. Sebenarnya saya ni penat dah. Apa? Orang main cik ke? Tak, tapi memang penat. Penat kerja hati awal. Hei, dah sunat dah agi galuk dengan air. Saya sunat dah. Sunat, main dulu. Sekejap eh, awak. Saya tak nak tahu kedua ni. Sekejap. Burung puyuh? Bang. Oh. Ada modal bang. Cuci buat apa? Baby buat apa? Oh, apa tu gana lah. Ha, mungkin muka buah mu sakit ke? Mu cerita pasal kepok ayam ke? Ha, oh. Lepas tu pasal ayam kokok ke? Okey lah. Confirm je kepok. Gigi. Ha. Oh. Ya, bok. Saya ada token dah. Lagi pulak dah lagi majlis ni. Bang. Abang, benarnya saya sakit pula sakit. Tak, tak. Tapi sakit mencintaimu. Diam-diam. Aduh, kelakorlah berat di hangit ni. Biasa-biasa je. Abang tinggi nak kepok. Kepok ayam ke? Bukan, kepak kepung. Dengar saya.
Ayam berkokok pagi-pagi kan, kok kau orang. Okey, lepas tu? Tapi awak kokok-kok. Macam dah kena je. Cina. Kau kaya sebaik-baik. Putar sendiri, Faye.